Siapa sangka tandas, tempat yang kita lawati setiap hari, boleh menjadi lokasi pengalaman menyeramkan. Di video ini, kita akan mendengar 3 kisah seram tandas di Malaysia. Pastikan pintu bilik anda tertutup rapat. Dan jangan lupa, jangan tengok cermin terlalu lama. Kisah pertama berlaku di sebuah sekolah berasrama yang berada di Perak. Menurut pelajar di sekolah tersebut, tandas di blok hujung jarang digunakan kerana sering ada gangguan, terutama pada waktu malam. Satu malam, seorang pelajar bernama Lisa terpaksa pergi ke tandas kerana perutnya terlalu sakit. Walaupun dia tahu cerita-cerita seram tandas itu, dia tiada pilihan. Semasa di dalam tandas, dia terdengar bunyi seseorang menangis perlahan di bilik air sebelah. "Awak okey?" tanya Lisa, tetapi tiada jawapan. Tiba-tiba, bunyi tangisan yang didengar bertukar menjadi ketawa perlahan, semakin kuat dan menyeramkan. Lisa bergegas hendak keluar dari bilik air itu, tetapi pintu bilik tandas yang dia guna terkunci dengan sendirinya. Lisa mula rasa cemas. Tiba-tiba, dari celah bawah pintu, dia melihat sepasang kaki berdiri menghadapnya dengan kaki yang berdarah dan tidak jejak tanah. Dia menutup mata dan membaca doa di dalam hati. Badan Lisa menggigil kerana ketakutan. Lisa beranikan diri untuk membuka mata. Bila dia buka mata semula, pintu sudah terbuka dan tiada sesiapa di luar. Lisa segera berlari keluar dari bilik air tersebut dan menuju ke bilik asramanya dan tidur sampai ke pagi. Kisah kedua ini berlaku di tandas sebuah perhentian R&R di utara Malaysia. Pengalaman seram ini diceritakan oleh seorang pemandu lori yang bernama Faiz. Semasa dalam perjalanan yang sangat panjang, Faiz terasa hendak membuang air kecil. Lalu dia memberhentikan lori beliau di salah satu R&R yang terdekat. Semasa dia sampai di kawasan R&R tersebut, jam di tangan menunjukkan pukul 3 pagi. Keadaan di R&R tersebut sangatlah sunyi dan sangat menyeramkan. Setelah Faiz lock kenderaannya, Faiz bergegas menuju ke tandas kerana sudah tidak tahan. Semasa dia masuk ke ruangan tandas, dia perasan hanya ada seorang lelaki berdiri di depan cermin dan sedang membasuh mukanya. Faiz berasa curiga dengan lelaki tersebut kerana lelaki yang sedang berdiri itu membasuh mukanya tanpa henti. Faiz tidak mengendahkan lelaki tersebut dan terus masuk ke salah satu tandas. Semasa di dalam tandas, tiba-tiba dia terdengar seperti lelaki itu sedang bercakap, tapi suaranya agak aneh dan seperti bergema. Faiz yang sudah selesai melepaskan hajatnya, cuba untuk mengintai keluar dengan membuka sedikit pintu tandasnya. Dia melihat keluar dari celah pintu yang dia buka dan mendapati lelaki itu tiada muka. Dia menjerit ketakutan dan terus lari keluar dari tandas tersebut. Tanpa menoleh ke belakang, dia menaiki lori miliknya dan meninggalkan R&R tersebut dengan secepatnya. Sejak kejadian itu, dia cuba untuk mengelak menggunakan tandas di mana-mana R&R pada waktu malam.
Kisah terakhir ini datang dari seorang pelajar bernama Nabila yang menuntut di sebuah universiti terkemuka yang berada di Johor Bahru, Johor. Pada tahun 2005, pada hari pertama pendaftaran, Nabila mengalami sedikit masalah di dalam perjalanan untuk menuju ke universitinya dan menyebabkan dia terlewat untuk mendaftar. Oleh kerana itu, asrama yang baru sudah dipenuhi oleh pelajar lain dan Nabila diberikan asrama lama yang banyak menyimpan kisah-kisah seram dan menakutkan. Selepas sesi pendaftaran berakhir, Nabila berjalan menuju ke asrama yang telah ditetapkan untuknya. Setibanya dia di depan asrama tersebut, dia melihat keadaan asrama tersebut. Dia dapat merasakan aura seram dan menakutkan yang mengalir pada asrama itu. Pada malam itu, ketua blok di asrama Nabila membuat satu perjumpaan untuk memberikan taklimat tentang peraturan dan keselamatan di asrama. Pada akhir taklimat tersebut, seorang senior memberi amaran, jika hendak ke tandas, pastikan pergi 2 orang atau lebih. Dilarang pergi sendirian. Para pelajar dilarang pergi ke tandas sendirian. Hendaklah membawa seorang rakan atau lebih, terutama pada waktu malam. Selepas beberapa hari Nabila berada di asrama tersebut, pada jam 12:30 malam, Nabila terbangun untuk pergi ke tandas. Dia cuba untuk kejutkan rakan sebiliknya, tetapi dia tidak sampai hati. Akhirnya dia pergi sendiri. Ketika dia menuju ke arah bilik air, hatinya mula rasa tak sedap, tapi ditetap teruskan. Pada mulanya, tiada apa yang berlaku, sehinggalah ketika dia sedang mencuci tangan dan muka di sinki, dia perasan sesuatu bergerak di belakangnya melalui cermin. Dia menoleh, tapi tiada apa-apa. Tetapi setiap kali dia tunduk untuk mencuci muka, bayangan itu semakin dekat, hingga akhirnya dia terasa ada tangan di bahunya. Dia menjerit dan berlari keluar dari bilik air tersebut dan menuju ke biliknya, lalu tidur. Pada keesokan harinya, Nabila demam panas. Sejak kejadian itu, Nabila tidak lagi menggunakan tandas asrama seorang diri pada waktu malam. Dia pasti ajak seseorang. Tandas sering dianggap lokasi neutral, tapi kisah-kisah ini membuktikan ia boleh jadi tempat yang menyeramkan. Adakah anda pernah mengalami pengalaman seperti ini? Kongsikan di ruangan komen. Dan ingat, jika terdengar bunyi aneh di tandas, ada yang menunggu anda di dalam. Sampai jumpa di video seterusnya.